Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang ikuti program live pada malam ini dengan tajuk yang lebih menarik iaitu kerasukan dalam kerja-kerja rawatan kita. Mungkin anda mengalami pengalaman sakit tu ketawa, ya? takut kita, ya? menangis-nangis, marah, meracau. Dia sedar tetapi dia tidak boleh dapat menahan rasa emosi dia. Ha. tapi ada juga yang seperti tak sedar diri. Ya? Bercakap sendirian, ya. bertindak di luar kebiasaan kita. Ya? Ha. jadi kita secara kasarnya kita boleh andaikan kemungkinan ada simptom gangguan malu-alus. Nah, ha. Oleh kerana dalam konteks apa ilmuan kita perlu menilai dalam berapa sudut. Ya, kalau bukan gangguan, apakah masalah yang sebenar yang berlaku pada Pesakit ini? Sebab dalam perubatan Islam itu sendiri tidak meletakkan kesimpulan apa yang berlaku aa, aa, kerasukan ataupun simptom-simptom yang dialami itu kita mengesahkan adanya malu alus tetapi kita hanya dapat menyampaikan kemungkinan ataupun adanya simptom serupa gangguan makhluk halus itu yang kita boleh sampaikan itu apa jua usaha kita hendaklah uh, serah pada Allah SWT yang lebih mengetahui sama ada gangguan jin ataupun sebagainya. Jadi dalam konteks ni kita kena uh, bersifat adil bahawa sebahagian pengubatan pada mereka yang masih terasukkan ialah Menangani dalam bentuk spiritual dan juga menangani dalam bentuk fizikal uh, ataupun dalam konteks sekarang ini panggil modern ataupun uh, perubatan Islam. Lah, ya. uh, apa yang hasil yang berlaku daripada kandisan, ketawa ataupun bercakap seorang-seorang itu hasil daripada tindak balas otak dia untuk melepaskan perasaan di, tapi emosi tu tak semestinya yang uh, yang dia tersimpan itu yang pernah dilaluinya tetapi mungkin daripada penceritaan orang melalui pan, tengok TV melalui uh, pengalaman dia sendiri ya yeah, uh, itu akan terbebas keluar uh, jadi dalam hal ini ia sebenarnya nak keluarkan semua segala emosi ketika itu Ha, seperti sama juga, terminum air basi ke ataupun makanan-makanan yang beracun Kita responnya ialah muntah Untuk membuang tekanan ataupun membuang perkara-perkara yang tidak baik Di dalam perut, dia akan keluarkan balik muntah ha, Tetapi untuk otak, dia tak keluarkan balik muntah Dia keluarkan melalui dengan emosi tu iaitu cara dia menangis, ketawa dan sebagainya. Dan emosi ini dia akan meragam apabila oksigen tak cukup. Misalnya apabila oksigen tak cukup dalam badan, dia akan meracau. Ha, dia akan meracau. Itu sebabnya kadang kita terpaksa bernafas laju. Kenapa kita bernafas laju? Nak cukupkan oksigen kat otak. Kadang-kadang tengkuk kita ni ke depan menyebabkan dia Uh, kurang otak kurang oksigen sebab beban dekat tekuk ni memerlukan oksigen yang lebih menyebabkan otak kita dapat kurang oksigen itu pun satu masalah juga ia termasuk dalam uh, apabila kita menutup saluran darah saluran darah kan dia ada oksigen uh, jadi apabila kita tutup saluran arteri dekat sini dia akan bermimpi, dia akan pergi melalui alam lain, dia pergi ke dimensi lain, seolah-olah dia pergi Mekah, seolah-olah dia pergi Australia yang tak pernah pergi. Dia akan lalui semua tu kadang-kadang ya, yeah, dalam pengalaman hidup, pengalaman minda dia, dalam tempoh dia tidur, kadang-kadang dia tidak sedar diri dalam beberapa saat saja. Ya, yeah, dalam beberapa saat. Apabila oksigen tak cukup, anda boleh pergi ke alam mana-mana. Otak kita ini, dia akan menyimpan memori pelbagai-bagai kisah hidup, cerita kat TV, drama, apa semua tu. Uh, maka, ber emosi yang akan keluar, tak apa-apa, tapi itu tak boleh jadi pembuktian. Dia ni, uh, apa yang dicakap tu betul. Dicakaplah mak, mak kamu bodoh kau contohlah. Eh. Uh, apa yang dicakap tu, bukan seperti mak... Anda ataupun mak dia mak sesiapa kan? Dia mem, dia melihat dia menyimpan emosi, dia menyimpan sesuatu tu ketika dia tengok drama. Begitu mendalam sekali. Ha. Ah. Jadi tidak semestinya dia tak boleh jadikan bukti. Ya, itu sebabnya hipnosis pun tidak boleh jadikan bukti tak boleh jadi pembuktian hipnosis. Sebab hipnosis ini tidak semestinya menceritakan perkara yang betul. Sebab otak akan menyampaikan benda apa yang tersimpan. Tak semestinya pengalaman dia sendiri. Mungkin daripada bacaan. Mungkin daripada tengok drama. Melalui dengan cerita orang. ya, Ataupun benda-benda yang dia boleh tersimpan dalam otak dia. Apa yang kun pernah alami ketika kun mengurut seseorang, kun terasa tenaga dikeluar daripada badan dia itu kalau orang yang uh, dalam perubatan Islam uh, maksudnya ada pendamping dia tengah keluar badan dia ataupun a uh, jin tu telah keluar daripada badannya kita tak boleh nak menafikan apa yang dicakap apa yang dirasa tetapi dalam uh, dalam konteks yang lain ialah apa yang keluar daripada badan dia itu ialah emotional release dia keluar dikeluarkan dekat tu dia, dia keluar semua segala-galanya dia akan lepas tu segala tenaga negatif dia supaya dia akan rasa lega apa yang dia buat tu dia akan rasa lega dia rasa macam uh, benda yang berkocak di dalam badan dia terlepas keluar seperti anda uh, kocakkan air gas eh? uh, dia boleh tersembur keluar uh, bila kita buka kepala botol tu Adakah isteri juga daripada tekanan emosi? Ya, apa sahaja emosi, kita tengok trauma ahli keluarga dia dan sebagainya. Ya, kadang-kadang perasaan takut, takut itu dia menyebabkan berlaku uh, berjangkit. Ya, kalau ini perempuan lah, dia boleh berjangkit. Ya jangkit jangkit, jangkit, a uh, jadi benda macam tu sebenarnya ialah uh, dia melihat dan dia deep dan dia juga untuk sama-sama melepaskan emosi masing-masing. Jadi apa yang berlaku apabila kita merawat tiba-tiba dia kerasukan apa kita buat? Okey. Apabila pesakit macam tu awak jangan panik, okey. Uh, dan awak uh, uh, tidak perlu bertindak bagaimana dia bertindak. Mungkin dia bersilat ke, tapi kalau dia ada bawa senjata, uh, awak larilah. Uh, janganlah awak nak sama-sama -sama pula kan. Uh, uh, apa apa risau? Lari je lah. Apa susahnya? Uh, okay, tak. kalau buat senjata kan. Uh, tapi kalau sekarang dia tak ada senjata, kita diam je lah. Kita kata awak minta tenang minta dia luahkan apa yang dia nak sampaikan itu je uh, ataupun atau berdakan dan meracau beritahu anda selamat yang penting dia rasa, beritahu ke dia dia selamat kebanyakan orang yang berterusan meracau dia rasa diri tak selamat kita kena beritahu awak selamat awak selamat kat sini Okey, saya dengar je. Okey. Awak tidak diapa-apakan. Ha? Untuk dia tenangkan fikirannya. Fikirannya kena tenang. Kalau tidak, oksigen takkan cukup. Oksigen tidak akan cukup. Dia, ialah masa tu, uh, hormon kortisol tinggi, kan? Uh, dia, dia perlukan lagi banyak oksigen, energi yang diperlukan. Jadi, saya nak beritahu pada anda lah, cara bila dia dah kadang macam itu dia makin lama makin meracau lah ya uh, uh, dan awak jangan serius sangat ketika awak maksudnya ambil kira lah maksudnya awak jangan terlalu ambil kisah sangat uh, apa yang dicakap nanti kalau awak menjadi marah, dia marah dan awak marah tak tak kesudahan uh, jangan ambil terlalu serius uh, okay kita tenang je. Kalau dia, dia, jangan pula kita gelap-gelap. Dia kan tak rasa selamat. Kalau awak ketawakan dia, gelapkan dia, dia tak rasa selamat. Dia akan memberontak dalam fikirannya. Yang penting ialah kita rasa selamat. Kalau semua nak berpencak, payah. Kalau kita pun ni, kalau kita marah dia, susah. Bila dia ada masalah, kita cakap, awak selamat, awak kat sini tak ada apa-apa, saya ada kat sini, saya dengar apa yang awak nak cakap. Biar dia cakap apa dia nak cakap. Ya, Tapi ingat, kalau apa yang dia cakap tu, jangan awak tiba bulat-bulat. Itu hanyalah dia nak melepaskan apa yang dia tersimpan dalam kefikirannya. Apa yang dia tengok kat TV, apa yang dia dengar, jangan ambil serius. Kalau anda ambil serius, anda akan terpedaya Anda terpedaya Dan awak percaya apa dia cakap Itu sebabnya Kes-kes macam itulah Yang bermain-main psikologi Minda bawah sedar ni uh, Polis pun tidak boleh Ambilkan dia sebagai saksi Tak boleh jadi saksi Tak boleh jadi uh, pembuktian yeah? uh, Tak boleh pembuktian sebab Hipnosis sekalipun Apabila kita hipno dia dia, dia keluar macam-macam apa yang dia cakap kan? tak, tak boleh dijadikan penyaksian sebabnya polis tak guna kaedah tu hmm. Eh? tak boleh jadi bukti mahkamah pun ha, jadi awak dengar je lah apa dia cakap merepek-repek tu ha, dengar saja jangan cepat nak hukum dia ha, kalau cakap saya ni disantau dengan o, apa saudara mara saya semua dia cakap lapailah ah ha, bapa aku pukul aku sejak kecil lah awak dengar je lah Hmm. Sebab kadang-kadang apa yang dia cakap tu dia, Sebab dia terlalu deep tengok drama Drama Melayu Contoh lah kan ha. Itu sebabnya kadang-kadang bila -kadang, saya nak beritahu lah Kadang-kadang Saya tengok orang tengok drama sampai menangis pun ada Memang deep lah Yang itu dia akan terlalu banyak emosi Emotional so, Kalau kita tengok orang tu Uh, menonton sambil marah-marah, menangis. Oh, itu jenis orang yang emosi tu. Hati-hatilah. Sebab apa? Kadang-kadang dia bila dia dalam keadaan tak sedar, Kadang-kadang meracau, dikeluarkan benda tu semua tu. Uh, okay. um, benda yang tak boleh buktikan benda tu. Macam mana? Uh, aku kan disahir, disihir, disantau. Benda susah nak bukti. Melainkanlah dia cakap. Uh, di bawah tangga rumah ni ada bukusan warna kuning. Uh, itu bolehlah kita cari. Uh, itu pun betul ke tak, tak tahu lah. Uh, cari je lah. Uh, itu yang boleh dicari. Uh, benda yang kita nak nak cari. benda yang tak pasti. Uh, seperti orang santau dia lah. Benda yang tak tahu kan. Uh, itu susah nak cari bukti. Uh, jadi benda-benda ni jangan buat-buat lah. awak kena tahan, tahan lidah, kuatkan hati, serah pada Allah, bukan urusan kita. Awak uh, seperti Imam Ghazali berkata, jangan engkau hukum seseorang hanya berdasarkan ucapannya dan keadaan tidak waras dalam kesakitan uh, itu dia. Memang betul uh, kalau orang tu ada trauma dia akan bawa kisah lama dia dalam rasukan tu. Yang paling penting awak pastikan pesakit tu dalam keadaan tenang, selamat supaya oksigen cukup. Dan dosa berlatih pernafasan pun tak boleh ajar. Pastikan dia dalam keadaan selamat, turunkan kortisol dia, hormon kortisol dia jangan naik supaya oksigen cukup dalam fikiran dia maka dia akan tenang insyaAllah ya, cakap pun memang mudah ya. Uh, tapi sama-samalah kita pastikan dia punya clue dia ialah pastikan pesakit itu berasa selamat. Uh, awak akan terasa macam bahang panas semua itu, itu ialah gelodak ataupun bahang yang keluar daripada tubuhnya yang sifat panas. Dia akan keluar. Itu kalau awak belajar uh, tajuk thermal energy, uh, mungkin awak akan belajar lah. Di mana benda yang gelodak yang dalam jiwa dia akan keluar. Percita seperti gunung berapi yang panas, dia tak tahan tekanan dia akan keluar ke uh, dia punya lohong gunung berapi itu. okey untuk kita membantu mereka ini, ya, untuk untuk memastikan uh, pes, pesakit ini dalam keadaan tenang ialah dia kena terdedah daripada cahaya matahari jangan selalu duduk di rumah memang dia tidak berminat cahaya matahari di seorang ni jenis yang suka duduk, duduk dalam rumah dan tak terdedah matahari ajak dia ini, sup, uh, ke ni ke jumpa untuk terdedahkan pada matahari supaya dia dapat dapat serotonin serotonin ini dapat mengimbangi emosi dia ya uh, Lepas tu makanan-makanan dia hendak makanan-makanan yang yang boleh diniji dengan otak. Contoh apa? coklat hitam, hitam apa? Coklat hitam ya. Ah ha, yang biasalah doktor tu pun cakap untuk stabilkan serotonin. Coklat hitam lagi apa ya? Untuk energi otak. Energi otak. Ah Al almond, ya almond. itu yang aku ingat itu je. Ah <laughs> je itu jelah ya. Uh, ya. Yeah, omega 3. Ya. Yeah? Uh, Okey. Okey. Lepas tu buatlah aktiviti-aktiviti fizikal. -aktiviti, uh, ya. Yeah? Hmm. Masalah kita ialah kawalan emosi kita. Kurang uh, tidur pun juga juga. Uh, otak penat. Overthinking. Ya. Yeah? Sebab hmm. itu yang menyumbang kepada kerasukan. Persoalan yang sekarang. Perlu tak rujuk orang macam ni kepada secretary. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Miss dari sudut yang lain. Sudut yang ketiga. Sudut pertama, sudut kedua, sudut ketiga. Sudut ketiga, uh, awak kena rujuk juga dengan secretary bahawa secretary dia akan bagi uh, dia akan check lah awak ni sebenarnya masalah apa uh, bipolar lah ke Uh, masalah anxiety ke Ataupun panic attack ke OCD ke atau apa apalah lah Macam-macam penyakit yang sekarang ni Dekat situ Dia akan bagi ubat Yang merangsang hormon tertentu Dia akan menutup Hormon uh, Cortisol ataupun dia akan uh, uh, Dia tak ada Dia akan tutup buka-tutup buka Dia tutup buka. Uh, bahan kimia bukan dia nak menghasilkan Serotonin ataupun dia mengurangkan kortisol dia tutup ruang-ruang ha, pintu kortisol tu ha dia menutup ruang-ruang hormon stres tu dia tutup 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 ha itu pak. Ha, ah itu pun membantu ya membantu juga sementara kita kadang-kadang kita tak boleh nak kawal diri kita makan benda tu untuk kita kurangkan stres kurangkan stres maka kita tidak akan meracau tidak akan meracau jadi mereka yang meracau-racau ni Uh, saya tak kata tiada jin bukan masalah saya ialah nak membantu anda anda pergi jumpa sekretari juga dia akan cuba mengurangkan kadar stres tu sangat so, membantu uh, ada yang beranggapan jin boleh dihipnosis seperti manusia tapi ada dalil tak yang jelas menunjukkan jin ni mempunyai struktur otak yang sama dengan manusia iaitu dalam aspek minda separuh sedar tak ada kan? Jadi kita tak boleh nak kata ya ataupun tidak. Persepsi masing-masing. yang pasti, jin ni memang suka berhelah, bermadah helah, suka tipu daya. Memang kerja dia. Itu benar dan nyata. Memang kerja dia. hmm. Jadi apa-apa hal, saya nak minta anda ketika kerasukan jenis, jenis macam itu ataupun pendapubat Islam awak kena sediakan tuala. Kenapa? Apabila haba keluar badan dia sejuk. Awak kena sediakan tuala. Ingat ya. Emosi tu panas. Haba keluar daripada badan dia. Seperti mana kita bekerja keras, berpeluh keluar. bila keluar, di badan kita sejuk. Okey kita ada sedikit tuala untuk kita uh, elakkan disejuk, kesejukan. Okey, kita kena sediakan bantal dengan selimut. Sebab apa? Bukan untuk suruh dia tidur. Ketika dia meracau-racau tu, dia ada tempat dia nak melepaskan. Ya, kena bagi. Apa lagi? Bagi bantal. Supaya dia gigit. Uh, gigit lah bantal tu supaya puasnya. Uh, kadang dia tak sempat nak menjerit, dia cari bantal. Okey, apabila anda bagi tisu kepada pesakit ini, kerja rawatan awak dah selesai. Sebab apa? Bila, bila awak bagi tisu dan disapu, dia, dia akan rasa tenang. Masa dia rasa tenang itu, dia tidak dapat melepaskan perasaan dia itu keluar habis. Dan bila awak dapat tisu, maka dia akan discharge. Maksudnya, kalau awak nak, masih nak merawat, jah, biarlah dia tisu dia, baju dia, tudung dia, tak apa. Tetapi kalau anda bagi tisu, dia punya mood rawatannya dah putus. Discharge. Betul tak saya cakap? Kalau awak bagi tisu, terima kasih. Alhamdulillah. Ha, jadi kalau bagi tisu, soalan tutup. Ha, jadi jangan bagi tisu. Biarkan dia berhingoi-hingoi kat situ. Ha, okay. Ha. Dan ialah kadang-kadang kita ni sebagai perawat ni jangan ketahui-ketahui mereka, jangan buat jadikan live. Saya tahu orang sekarang suka buat live kan, pesakit. Maksudnya tak bagus lah. Ya, walaupun kebenaran itu aib. Aibkan diri, merendahkan kelemahan seseorang. Tak baik sebenarnya. Tapi ialah, tak, siapa tak tahu. Mungkin dia ada sadaran dalil asbab ini sendiri. Uh, sampai tunjuk kat live dan sebagainya wallah alamlah kenapa ia boleh terjadinya begitu okey jadi individu yang lemah fizikal secara umumnya kita rawat dengan menyingkirkan tenaga negatif ya dengan menyapu ringan tubuh dia kita walaupun dia meracau kita kita turunkan energinya ke bawah kalau di dalam keadaan baring, kita tolak tepi. Macam, Macam awak dalam kuatan tak? Nak baca-baca tak kisahlah. Saya, saya bukan nak fokus kepada apakah baca yang sesuai. Itu masing-masing punya kelebihan lah. Apa yang saya nak minta awak, awak sapu. Sebab orang yang dalam keadaan meracau, badannya panas dan awak cukup sapu kat luar supaya singkirkan sisa tenaga negatif dia keluar. Itu dia. Kemudian, buat jurus keluar pada solar plexus dekat sini dekat sini jurus keluar guna tangan negatif iaitu tangan kiri tangan kiri guna tangan kiri yang, guna tangan kanan tangan kanan dia tenaga, tenaga masuk jurus masuk jurus keluar ialah guna tangan kiri okey dan tangan kanan pergi ke bumi rounding ke arah bumi macam ni lah Uh, macam ni ikut bumi okey uh, sampai dia sabar tu terkeluar habis keluar habis ah uh, supaya dia bila panas tu dapat keluar habis, dia rasa lebih tenang itu dia macam mana sekurang-kurangnya dapat membantu lah untuk membuka semula laluan tenaga yang tersekat dalam badannya menyempakan otak yang tak keruan dan kita keluarkan dekat sini tertarik ada orang dia cuba tarik dekat Tukuk ha, tarik tukuk dikeluarkan ada tapi saya lebih prefer dekat sini ya ha, sini supaya energy tu ha, dapat ditarik ke sini kalau kat sini ni dah sampai ke dekat otak dah dah sampai dekat otak dah kan ha. jadi kita buat kat sini supaya dia turun ke sini. Tangan ha. kiri. Kun, cool. kalau tak menjadi kun, cool, ah, kat sini kena belajar semuka lah lebih detail. Ah, Samanya kita belajar ah, apa ni? calibrate polarity kita, badan kita, polarity badan kita. Kadang-kadang tang kiri dia tak menjadi. Okay, tangan kanan. Ah, kenapa tak menjadi? Itu kau ah, kena belajar polarity. Magnetic. Polarity, magnetic. Tangan letak sini yang kiri. Dan sini. Tak payah awak guna mind keluarkan lah, keluarkan apa-apa tak payah. Tak payah fikir, tarik, keluar, tarik, keluar, tak payah. Kosongkan fikiran tak payah fikir-fikir apa-apa, letak di tangan kat sini, tak payah sentuh. Kalau perempuan, biasakan macam ni perempuan. Yang sentuh dada dia kat luar ni. Ha. Ah. Ah, okay. Okay. Ah, tangan kanan, tuju ke arah bumi. Macam ni. Ah. okay. Ah. kemudian tangan yang kiri, yang kiri ni, jangan lepas je. Kemudian awak pergi ke arah langit ke, ke arah mana. Ha, untuk sisa yang ada kat sini kadang-kadang tu masih ada lagi. Baik tu akan habis. Yang tangan kanan tadi yang ke bumi tu sampai rasa habis. Energi yang terasa energi tu. Yang awak rasa. panas dia ke. Ha, dia, bila dia dah sejuk maksudnya. Ha, tenaga tu dia keluar. Sebab dia melalui kita. Melalui kita. Keluar kanan. Itu sajalah perkongsian kita pada malam ni. InsyaAllah kita jumpa di lewat tu dan saya harap anda semua dapat berkongsi apa ni pengalaman dan kelas ni supaya mengajak mereka sama-sama ikuti live pun akan datang. Okey, assalamualaikum.